Kita cuba pahami firman Allah Subhanahu Wa Taala yang ada kaitan yang rapat dengan amalan zikrullah. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adzkurkum. Hendaklah kamu ingatkan aku, nescaya aku ingatkan kamu. Fadhkuruni, maka hendaklah kamu semua mengingati aku. Adzkurkum, nescaya aku ingati kamu. Perkara pertama yang kita dapat simpulkan ialah antara kelebihan amalan zikrullah itu ialah amalan zikrullah itu amalan dua hala yang disebut oleh Allah secara langsung. Sebenarnya semua amalan dua hala ya. Tapi yang disebut terang-terang oleh Allah ialah amalan zikrullah. Puasa juga, haji juga amalan dua hala. Kerana apa juga amalan bila kita buat, Allah Subhanahu Wa Taala akan rahmati kita, punyakan kita pahala. Tapi zikrullah tuan-tuan secara khusus Allah Ta'ala sebutkan terang-terang. Fadhkuruni adzkurkum. Hendaklah kamu sebut dan ingat aku, nasihat aku ingat kamu. Ia dua hala ya. Maksud yang dimaksudkan dua hala ni ialah satu amalan yang istimewa. Selalu kita gunakan istilah kabel ni. Kabel sekarang kabel ada kabel besar, ada kabel besar sebab dia orang penting dalam UMNO. Sebenarnya zikrullah ini juga merupakan kabel paling besar yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab bila kita ingat Allah, Allah ingat kita secara khusus. Dalam surah Ibrahim ayat 24-25 yang selalu saya sebut di sini lagi jelas bahawa zikrullah terutamanya tahlil la ilaha illallah adalah merupakan hubungan yang langsung daripada hati kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hubungan yang langsung dan paling hebat, paling penting. Kenapa? Allah gambarkan hubungan itu seperti pokok yang akarnya tetap di bumi, teguh di bumi, dahan-dahannya di langit. Bila kita sebut la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu terhubunglah hati kita dengan Allah secara langsung. Akarnya teguh di bumi. Akar la ilaha illallah itu teguh dalam bumi hati kita, dalam bumi rohani kita. Dahannya di langit, wafarmuha fis sama. Ini dahan-dahannya itu sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya terus sampai kepada rahmat Allah. Jadi apabila kita sebut la ilaha illallah, rahmat Allah itu mencurah-curah.
mengalir yang tak putus, rahmat yang baik-baik yang terus menyuburkan, pokok itu menghidupkan hati kita, mendekatkan hati kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fadkuruni adzkurkum. Tapi tuan-tuan, berapa ramai manusia yang beriman yang dapat menyedari lalu menghayati apa yang Allah maksudkan, fadkuruni adzkurkum. Kita yang bertahun-tahun cuba-cuba sedaya upaya memaksa diri kita untuk faham pun tak faham. Terpaksa diri kita untuk faham pun tak faham-faham, apalagi orang yang tidak pernah mendengar secara khusus tentang zikrullah. Coba kita fikir, kita yang hari-hari zikir ni sangat baik, hati kita pun tak boleh lembut, keras juga. Jadi soalnya apa lagi, bagaimanakah orang yang tidak pernah menyebut-nyebut, atau orang yang sengaja menyelewengkan makna fadkuruni adzkurkum. Kalau kita dah sembahyang tu ingat Allah lah, Allah akan ingat kita. Puasa juga ingat Allah, kita puasa Allah ingat kita. Haji juga ingat Allah, bila kita haji Allah ingat kita. Ingat Allah tu bukan hanya berzikir saja, semua ibadat ingat Allah. Ini loya buruk Dia tak mau zikrullah itu ada secara khusus, amalan yang khusus. Apa-apa amalan semua zikrullah. Nak itu juga. Tuan-tuan dengar radio Ekim, usah-usah kita bila zikrullah, sembahyang pun zikrullah, puasa pun zikrullah. Itu orang yang mencari masih jauh ya, kita dah melepasi batas itu, sehingga kita dah tahu, oh amalan zikrullah ni ada khusus. Sembahyang itu memang ingat Allah, tapi itu lain, itu bab sembahyang. Puasa juga ingat Allah, tapi itu bab puasa. Haji itu juga ingat Allah, tapi itu bab haji. Ini zikir mengingati Allah yang khusus, karena memang Allah sebutkan secara khusus, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Takkan nak sembahyang, wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu berzikrullah banyak-banyak. Takkan namanakan, wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu sembahyang banyak-banyak, hendaklah kamu puasa banyak-banyak, hendaklah kamu haji banyak-banyak, hendaklah kamu bersedekah banyak-banyak. Sedangkan jelas, hendaklah kamu zikir ingat Allah sebanyak-banyaknya. Sebab itu pada beberapa ayat yang lain Allah bezakan antara zikrullah itu dengan sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yuridus syaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dzikrillah wa anis shalah. Akhir ayat itu. Wa yasuddakum, dan syaitan itu menghalang kamu, an dzikrillah, daripada amalan zikrullah, wa anis shalah, dan sembahyang. Kalau sembahyang itu juga makna zikir, tak payahlah susah-susah Allah sebut dua kali. Wa yasuddakum, dan syaitan itu menghalang kamu, an zikrillah, daripada berzikrullah, wa anis shalah, dan juga dari sembahyang. Ini bermakna kalau kita sembahyang belum lagi buat zikir. Kalau kita jadi orang, aku dah sembahyang, dah berzikir,
Buat apa nak zikir lagi la ilallah, buat apa nak berzikir Allah lagi, aku semayang dah zikir lah tu. Ini artinya orang yang dihalang oleh Allah dari berzikirullah, dia berjaya bersemayang, dia berjaya melakukan semayang. Syaitan tak berjaya menghalang dia dari semayang, tapi syaitan telah berjaya menghalang dia daripada zikrullah. Ingatkan ayat ni ya. Wa yasuddakum, dan syaitan itu menghalang kamu daripada dua perkara. An zikrillah, daripada berzikrullah. Berarti siapa tak zikir, siapa menghalang? Apa dia jawabnya? Syaitan. Kalau orang yang memusuhi orang berzikir, kawan setan, betul tak? Kawan setan. Kalau orang benci pada orang berzikir, kawan setan. Dia sama iramanya, lagunya dengan setan. Apa awak ni zikir banyak-banyak, nanti sesat. Ini lagi setan. Kalau Imam Ishaq kata, itu general setan. Manusia macam ni, Imam Ishaq kata general setan, panglima setan. Sebab setan betul kita tak dengar cakap macam ni, tapi manusia yang macam ini ada general setan, mengetahui setan-setan untuk menghalang kita daripada berzikir. Jadi kita berbalik semula tadi ya. Fadkuruni adzkurkum, hendaklah kamu ingat aku, nascaya aku ingat kamu. Ini dua hala ya. Secara langsung bila kita sebut Allah, Allah ingat kita. Memanglah Allah ingat kita. Yang kafir pun ingat, sebiji apa pun ingat. Tapi ingat yang macam mana? Ingat yang khusus. Allah ambil perhatian yang khusus. Kenapa? Allah Ta'ala memang begitu urusannya. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah mengkhususkan rahmatnya kepada orang yang dikehendaki. Siapa-siapa yang dikehendaki, Allah kurniakan rahmatnya yang khusus. Jadi Allah ingat kita bila kita zikir mengingati Allah, itu ingatan yang khusus. Bukan macam tadi ya, Allah pun ingat sebiji abu, semua dalam takbir Allah ya. Sebiji daun yang gugur pun Allah tahu. Apa saja Allah tahu. Lintasan hati kita pun Allah tahu. Semua Allah tahu. Jadi fadkuruni adzkurkum, Allah ingat kita ini secara yang khusus. Bila khusus artinya istimewa. Istimewa. Bila istimewa itu terbaik. Maknanya kita dapat rahmat daripada Allah yang terbaik bila kita berzikir. Menyebut-nyebut namanya atau bertahlil la ilaha illallah atau sebagainya. Sebab itulah tuan-tuan, golongan ulul albab itu ialah umat Nabi Muhammad yang sentiasa berzikrullah dan tafakur kepada Allah. Itulah yang membezakan kita dari golongan ulul albab. Kalau kita terjemahkan ulul albab itu, albab itu daripada lubun, tingkat hati yang keenam. Yang terakhir ialah sirrun.
tingkat hati yang sangat penting, lubun. Jadi kalau kita terjemahkan secara harfiah, secara literalnya, dari segi bahasanya, ulul albab ialah orang yang mempunyai hati yang utama, hati yang special, hati yang first class. Hati kita, hati yang keras. Bunyinya sama sampai first class, keras. Pasal keras, kita tak berzikir seperti ulul albab. Ulul albab itu, kalimah itu kalau diterjemah secara dari segi bahasa, artinya orang yang mempunyai hati yang utama, hati yang first class, hati yang terasa dia benar-benar beriman kepada Allah. Kita ni hati kita benar-benar beriman, rasa ke belum? Tak tahu. Kalau Nabi Allah Musa, dia bila berzikir difanakkan oleh Allah, baru dia terasa wa ana awalul mu'minin, dan aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin. Itulah ulul albab. Bila hati kita merasa, baru mula benar-benar beriman pada Allah. Itulah hati yang ulul albab. Makna ulul albab, jadi antara apa yang dimaksudkan oleh Allah azkurkum tu, fadkuruni azkurkum, maka Allah kurniakan kepada orang yang berzikir itu hati yang spesial, hati yang ulul albab, hati yang benar-benar hidup, bercahaya. Sebab itulah yang membedakan antara kita dengan ulul albab ialah ulul albab itu sentiasa zikir dan tafakkur. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Mereka ini sentiasa zikir, maka Allah ingat mereka. Fadkuruni adzkurkum. Golongan ulul albab sentiasa ingat Allah, maka Allah sentiasa ingat mereka. Apa yang Allah kurniakan kepada mereka? Tazakkur. Bila kita terus berzikir, Allah kurniakan kita tazakkur. Fadkuruni adzkurkum. Kita menjadi mempunyai hati yang tazakkur. Saya dah terangkan ni konsep tazakkur. Kalau ingat Allah, macam terbayang wujudnya Allah itu jelas. Kita rasa kebesaran Allah jelas. Hati kita yang merasakan hampirnya Allah pun hati kita rasa. Fadkuruni adzkurkum. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa berzikir dalam masa jaga dan tidur. Manusia yang berdiri, dia jaga, duduk pun jaga, kecuali orang yang jenis dia tidur dalam jalan atau tidur dalam duduk. Wa 'ala junubihim, ketika berbaring tidur. Lalu albab ni jaga pun ingat Allah, tidur pun ingat Allah. Seperti Rasulullah jaga ingat Allah, tidur pun ingat Allah. Fadkuruni adzkurkum. Kita jaga tak ingat Allah, tidur
lagi tak ingat Allah. Kerana itulah kita bertarakat ni, mudah-mudahan kita menjadi orang yang mengingati Allah, Allah ingat kita. Kita menjadi golongan ulul albab.